Friend. Pam, pam suri di sini kacik. Dah sabu habis ni, friend. Tangkat. Dah siku, friend. Pam. Oh. Boleh lepas, friend. Sekali kalau ada makanan ada lah friend kan friend kalau oh, suka friend suka buang sengat dia friend. Tarik-tarik anda jadi seronok juga, friend. Kan? Kau dah tarik kosong, tarik kosong. Oh, ni lah, friend. Cik sikit. Good lah, friend. Oh, telur dia, friend. Nanti kita lepas dia, friend. Oh, telur macam ni. Beratus ribu ada tahun depan, stok tahun depan telur dia ni, friend. Tarik lagi, friend, friend. Oh, friend. Dah cik, cik sikit. Oh, come on, cik sikit. Laporan lah, friend. Sebelah tepi sikit, friend. Di jauh-jauh ke laut memang tak ada, friend.
Oke, seperti biasa, friend. Ini hasil kita, friend. Tam, dalam bekas. Daya juga ini yang belum kita buka, friend. Ya, friend. Syukur, friend, ya. Kita sapu bersih nih, friend. Besar kecil. Oke, friend, ya. Bergulung macam ni. Nah, kawan kita sebelah sana, friend. Nikel nama dia mungkin. Pasang juga tuh, friend. Kita buka yang betina ni, friend. Kita kena lepaskan satu mata dia dulu, friend. Ini pun bau gulung-gulung, friend. Kalau ada orang main gunting aja, friend. Osol, friend, osol buat kerja, friend, ah. Tak mana pun. Di tepi ni, friend. Dua laut dah. Okay, friend. Seko. Ni betina, friend. Dah bertelur dah, ah. Ni, tak ada telur dah. Besar sikit ni, friend. Biru ni jantan, friend. Yang betina tu coklat sikit. Itu beza dia, friend. Tanjungan. Friend. Artinya sudah ni buka ni, friend. Oh. Tam, friend. Syukur, friend, ah. Sudah guna sarung tangan, friend. Oh. Okey, ah.